Alif, Anar. B, Baba. P, Pisho. T, Taj. T, Tal. S, Sur. Jim, Jaru. Z, Zala. Ch, Charg. S, Sarvi. H, Haiwan. Kh, Khra. Dal, Daftar. Dal, Dodai. Zal, Zakhira. Re, Rail. Re, Rund. Ge, Galai. Z, Zmare. J, Jaba. Sin, Sabak. Sheen, Shat. Khin, Khar. Swad, Sabun. Zad, Zid. Tue, Tabib. Zue, Zalim. Ain, Adad. Ghain, Ghar. Fe, Falak. Qaf, Qatil. Kyaf, Kitab. Gaf, Gulab. Lam, Larai. Mim, Mukh. Noon, Nabat. Noon, Noon. He, Har. He, Hamza. He, Hamza. Wow, Wage. Wow, Hamza. Wow, Hamza. Ye, Ye. Ye, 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 Ye.